Untuk pengetahuan, arm ni dia lebih panjang daripada LC ya, kalau anda tengok ah. Arm Y15 dia lebih panjang daripada LC. Seharusnya aku yang pergi walau kau cuba tu fahami apa yang hilang di dalam diri. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua keadaan sihat-sihat selalu. Okay, ini dia. Saya punya LC V8. Alright. Alamak, handsome teruk. So, ramai juga yang komen apa semua saya buat satu video khas apa yang saya dah tukar. Sampai saya tukar, saya kena buat video khas lah. Tapi saya rasa video-video yang saya tukar barang ni pun saya dah share dah semua. So, anda boleh tengok lah kan. Cuma mungkin ada yang terlepas 2-3 video, kadang-kadang tajuk tu tak kena pun dengan cerita, tapi saya dah tukar barang. Biasalah kan, kita tajuk video kan, nak pergi orang tengok. Okay, so hari ni saya cerita sikit lah apa yang saya dah tukar dekat LC V8 ni lah. Alright, so harga pun saya ada yang saya ingat, saya lupa. Okay, ataupun ada barang-barang saya beli dekat Shopee, saya sharing ni lah. Kalau saya ingat lah, nanti anda boleh follow lah. Saya punya channel Telegram pun ada, saya nak ada barang saya nak jual pun ada. Ataupun kan saya share juga link-link yang saya beli lah. Alright, okay. So ini dia geng, LC V8. Okay, masih lagi standard, engine standard lah. Okay, tapi cuma kita dah buat sedikit performance. So ini dia. Dan insyaAllah video besok mungkin saya ada sedikit project untuk LC V8 ni. Sebab apa, dia akan ada special ride. Okay, untuk LC V8 ni lah. Ride ke mana? Standby video. Alright, saya rasa mungkin yang mana follow channel Telegram ataupun follow kat Insta, dia pun dah tahu dah kot. Alright, okay, so kita boleh mulakan dengan performance lah, apa yang saya dah buat. Right, so untuk motosikal ni saya dah pakai ECU Tune Boss. Alright, so untuk pengetahuan, sekarang ni Tune Boss merupakan company yang pertama yang buat keluar ECU untuk LC V8. Masuk video ni record, so anda boleh start belilah ECU Tune Boss untuk owner-owner LC V8. Okay, pertama-pertama injection, so kena beli ECU baru the best. Alright, kemudian saya tukar exhaust Hypertech. Okay, Hypertech 32mm gate pressure. Exhaust ni pun saya dapat info daripada Hypertech pun, katanya dah ada dah. Alright, so anda boleh terus beli. Kemudian saya tukar velocity stack lah, rampet dia velocity stack. Okay, so itu je saya tukar untuk performance. Memang terbaik, memang ngam-ngam, elok, best dia. Alright, so untuk sprocket pula, okay, untuk sprocket pula, saya dah buat setup baru. Okay, 415 1537. 1537 saya turunkan 2 mata lah. Okay, so far memang terbaik lah, memang ngam, memang elok. Alright, so untuk arm pula, okay, ini yang saya make up luak lah, saya share sikit lah. Saya dah tukar arm. Arm ni ialah arm Hypertech untuk Y15ZR. Okay, kenapa tak ambil LC? Okay, untuk yang mana yang baru tengok channel ni, okay, baru tengok video ni hari ni, dulu masa saya bawa ambil motor, saya dah pakai dah arm standard Y15. So dah alang-alang tu, kita teruslah pakai arm Y15. Okay, untuk pengetahuan, arm ni dia lebih panjang daripada LC ya, kalau anda tengok. Arm Y15 dia lebih panjang daripada LC. So kita ada kena body sikit-sikit lah, tapi memang ngam elok lah. Alright, okay, so ni arm daripada Hypertech Pro RX, memang terbaik. Saya dah test, memang tahan, memang best. Okay, ngam, boleh pakai. Okay, kemudian saya dah tukar mono lah, Monoshock RCB Premium Black. Okay, Monoshock RCB ini memang terbaik, mono standard memang best. Cuma saya ni dah terbiasa dengan Monoshock yang boleh adjustable, so best. Saya bawa wife saya pun memang best. Okay, sedap orang kata. Alright, and then saya ada pasang-pasang. Okay, saya dah tukar dah Forest ni, ialah Forest X1R lah, bawah ni X1R, dia memang PMP masuk ya. Okay, original, link pun insyaAllah saya akan share dekat description lah. Tengok lah, kalau seller tu ada, tak ada jual lagi, anda kena tengok lah dengan check seller lah. Alright, so footpeg lah, footpeg LC5S kot saya dah, tapi ni tak ori ya. Cuma saya nak cari ori, memang payah dapat. Okay, nanti lah tengok, saya cuba cari lagi lah, kalau ada saya nak pun original. So ni nampak congek sikit kan, tapi ni pun seagat lebih kurang ke tu lah. Best lah. Alright, kemudian screw engine. Screw engine ni saya pakai titanium, tapi ada yang komen so saya pakai warna gold. So nanti insyaAllah kita akan tukar yang warna gold. Okay, sekarang tak ada stok. Tengoklah kalau sempat, saya order Shopee, tapi saya tak sempat ni, so saya pakai dulu lah. Tapi nanti kita akan buat tukar warna gold. So yang ni siapa nak beli, saya akan jual dekat channel Telegram lah. Anda kena follow channel Telegram, link semua dekat description. Alright,
So, ini dia yang paling saya rasa paling terpadu, padu, terfardu, fardu, iaitu RCB X Series Alloy Tubeless Rim. Okay, ni alloy yang kalian tengok ah. Nampak? Dia macam ni ah, memang elok ah. Memang saya dah test, so far saya pakai, saya buat daily apa semua saya try. Memang terbaik. Dia punya berat pun berat, stable, long apa lock throttle pun dia tak ada goyang. Dia tak macam ni alloy yang biasa. Dia ni memang marvelous, terbaik. So boleh belilah. Right, harga dia memang keras tapi berbaloi-baloi dengan harga dia. Saya rasa lah, kalau anda tengok ke saya rasa ini pun alloy ni saya tak pasti lah. Dia ada peminat dia, dia ada yang tak minat. Tapi kalau anda nak cari yang sport rim, ada je daripada RCB Forge kan. Cuma sekarang ni rim macam ni, dia ada dua brand ya, dua company yang buat, iaitu daripada ni first daripada RCB, dan second iaitu daripada XL. Okay, bar tubeless tak rasa saya. InsyaAllah ada rezeki saya akan review juga yang bar tubeless lah. Okay, insyaAllah. Okay, yang ni pun saya dah spare satu untuk Y16. Alright, depan bersama lah. Alright, so di bahagian depan saya dah pakai fork daripada Tomaki lah, fork lay lah. Okay, cuma fork lay ni, ni ialah yang standard punya. Okay, sekarang ni dia dah buat keluar yang dah siap lowered. Okay, dah siap lowered 1 inci kot. InsyaAllah kalau ada stock tu saya akan beli yang tu, akan pakai yang tu. Sebab apa, kita boleh lowerkan lagi lah. Okay, sekarang ni kita tengok dia tinggi kat lah, tapi bila saya duduk dia dah lower dah kan. Dengan bag apa semua tu dia lower dah, cuma nanti kita nak sikit dia. Sikit dia lagi. Saya tak mahu lower sangat sebab apa, motor ni buat daily, motor ni buat convoy, bukan kita main drag kan. Saya akan buat sikit lagi. Alright. Kemudian inilah brake lever lah. Brake lever ni saya ambil yang Y16 ni lah. Itu kan saya pakai gold, tak apa cantik lah. Saya sabuh yang ni lawa. Dia panjang sikit tapi so far okey lah. Okey, ngam. Right. Okay, so this 125. Okay, yang ni pun saya nak tukar ni sebab nampak silver sangat kan. Kelipat RCB 2-port S3. So ni nampak sangat silver, so saya nak tukar kot. So anda ada idea tak di siapa yang lawa? Kalau ada boleh komen. Okay, nanti saya cari disc yang baru tu. Mungkin ni saya akan buat Lego lah. Ini tak original tapi function dia semua elok. Okay, memang terbukti brake pun ngam. Right. So yang paling latest, okay lah, nampak dia punya cover headlamp. Okay, ni saya pergi wrap lah, bukan spray ya. Kalau anda tak tengok video depan, ini saya pergi wrap warna hitam. Lepas tu magat ni, bila saya pergi cuti Kelantan tu saya beli ya. Okay, magat ni RM35 saya beli kat Kelantan. Aplikasi ni saya tak pasti hasil video pun, tapi saya beli ya. Okay, kalau masuk pun mudah. Okay, senang. Okay, dan saya wrap lah. Wrap ni dalam RM60 siap dengan nomplik buat saya semua. Alright, link location nak buat rap apa semua ni saya share kat group Telegram. Anda boleh tengok, guys, senang, link semua ada. Okay, okay, so far okay tak, geng? Saya rasa dah cukup handsome ni. Cukup handsome ni. Cuma cover tepi tu lah ni. Saya pun sebenarnya saya plan motor ni saya buat rap lah sebab saya ada deal lah kan. Dia kata boleh buat rap, cuma dia pun minta idea, nak idea macam mana. Itulah, kalau anda ada idea ke macam mana kan, tengok kita buat lah. Saya ni suka merah kan, macam mana saya memang suka warna merah, tapi bila sini dia mungkin ada sebam tu kot, dia kurang sikit. So macam ni saya rasa so far okey lah sikit kan. Cuma maybe yang cover tepi tu mungkin kita boleh buat apa, red hitam gloss macam ni kan, lepas tu buah stiker atas tu macam mana kan. Tapi nanti kita akan fikir lah. Ataupun buat full set Nardo Grey, red Nardo Grey tu kan. Lama lagi handsome kan. Okay, so saya rasa itulah kot yang saya dah buat sedikit makeup dan modifikasi untuk saya punya LC V8 ni. So macam mana, geng? Okey kata okey. Dia okay, motor ni pun memang saya plan untuk buat dia cutting spec tie loop highway. Oh, ada tie loop highway. Ha. So apa depa katalah rim alloy ni kalau pakai dia tie loop, so okeylah. Cuma lah fork yang saya nak buat sikitlah lah ni idea saya. Fork this and then screw engine lah. Saya nak tukar color gold. Okey, fork tu saya nak change load, boleh dia load sikit lah. So apa best lah motor ni. Okey. So untuk projek enjin, saya rasa malas lagi nak usik sebab apa, sekarang ni pun sebenarnya saya memang banyak kerja luar kawasan, saya tak boleh ke bengkel sangat. Saya banyak kerja luar kawasan, nak review ni review tu, ada ride sana sini. Okay, so anda layan lah video kan. Sampai-sampai tu saya ada benda saya make up, saya make up. Okay, sebab apa enjin ni bagi saya, saya sekarang ni dah ada Y15 spek jet rod. Okay, Y16 spek 58 full. Okay, saya rasa standard ni pun dia okey lah. Habis kot pun nanti sini tukar cam lah kot. Okay, kita completekan lah stage 1 ECU, cam, exhaust. Okay, completekan kita dyno, nanti kita tengok macam mana. Alright,
Sebab apa, so far ini best. Sebab apa, tak sikit pala. Engine dia standard, cuma dah tukar ECU pun sama ni, dah dyno lah. Kita lock throttle pun best, okay. Laju pun laju. AC yang saya sandar pun tahu, AC ni dia punya perangai dia daripada abang-abang dia dulu, daripada V1 sampai ke V7. Ini dah V8. AC memang terkenal dengan dia punya body dah ringan dan laju, okay. Tambah motor ni dia lightweight chassis lah, ha? Dia ringan. So memang saya sendiri pernah bawa Y15, saya sendiri pernah bawa Y16, saya sendiri dah bawa LCV8. Boleh saya katakan LCV8 memang antara yang terringan lah. Okay, ringan tapi stable. Dia jangan ringan tapi tak stable, bahaya. Dia biar ringan tapi stable. So ini dah dia. Okay, so ramai tak user-user LCV8? Oh, by the way, seat ni, okay, itu kan tengok video lepas kot, saya dah try bawa Y15 tak? Sama kan? So saya tengah tunggu seat apa company yang buat. So tengoklah, kalau company apa yang buat dulu, saya beli dulu lah. Tengoklah, kod-kod ESR dia buat cepat ke, saya betul ESR, no problem, okay. Tapi so far CLC ni tak kalut, memang sedap kan, memang selesa kan, memang best lah. Oh, long distance pun tak ada masalah. Tambah sat kunci mana, tambah saya pun dah yang shock dari sini kan. Saya simpan glove side mirror. Cik mana elok ni, orang tak rentak ni, pecah ni. Elok ni. Side mirror, glove pun simpan dalam ni kan. Bila nak pakai senang. Tak beragam pun tak apa kan. Okay, ni pun lawa ni kan, glossy. Okay lah, ada gloss sikit, gloss. Okay lah, right. So macam mana geng, on tak on, lawa tak lawa ke biasa aja. Okay, kita akan cuba lawakan dia lagi. Dia cover set ni, dia nak lawa ni, saya rasa okey lah, berbeza sikit lah daripada LCV8 warna lain kan. Dia kita hitam magat dengan headlamp kan. So kita kena buat lagi lah, buat lagi bagi dia handsome. Okay, engine tak kalut. Engine kita pun dah tahu, kita buat engine laju, dia laju lah dia. Kita buat spek besar, besar lah power dia kan. So kita layan dia, motor ni layan macam ni pun saya rasa dah best. Okay, alright. So saya rasa video pun sampai setakat ni kot. Okay, so standby lah. Oh, saya tanya, tayar saya pakai depan 70 lah. Depan saya pakai Michelin 70-80, alright. Belakang saya pakai Pirelli Rosso Sport 80-80, okay. Alright, so far tayar ni memang best. Ada yang kata so saya pakai 60, saya rasa saya tak pakai kot sampai 60. 70 ni bagi saya dah cukup kecil lah kot. Ni pun dah rasa dah okey dah ni kan, nampak handsome dah ni kan. Nak kecil lagi lah, tak jakut. Okay, saya pun pernah ada share pasal tayar kan. Tayar besar sebenarnya, lagi short long. Tapi tak apalah, masing-masing punya minat. Okay, masing-masing punya pandangan lah, right. Masing-masing punya mata. Okay, mata saya ini dah cantik, cuma itulah saya minta idea lah, tengok apa nak tukar lagi, nak kena buat bagi handsome kan. So far yang pengalaman saya naik motor ni memang puas hati, best. Cuma belah, saya dah ada motor-motor kuat. Okay, so motor ni jadi underpower, jadi macam ala standard tak bestnya, tapi sebenarnya best, tak ada masalah. Alright, okay lah. So saya masuk video pasal setakat ni kot, saya ada kerja yang kena buat. So anda tunggu video besok, okay, apa yang saya nak buat special untuk anda. LCV8 akan berjalan lagi, so special, anda standby insyaAllah. Okay, saya rasa yang dah follow Instagram, dah follow channel Instagram, anda pun tahu apa aktiviti saya nak buat. Video memang kurang lambat sikit, minta maaf sebab saya nak kena edit apa semua, shoot apa semua lah kan. So standby je nanti, alright. So saya rasa video pun sampai sekian ikut. Terima kasih kerana menonton, dan seperti biasa jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe. Dan nantikan apa kita nak buat untuk SV8. Alright, assalamualaikum, bye bye.